Yang pertama ni saya nak tunjuk lah bagaimana kita nak buka Canva ni dekat kita punya laptop ni. Komputer ni. Jadi sebenarnya Canva ni kita just google sahaja. Okay, google sahaja dekat atas apa tu address bar ni. Tapi cuma saya nasihatkan kita google lah Canva for education terus. Okay. C-A-N-V-A Canva for education terus. Okay. Jadi biasanya dia akan keluar terus dekat atas ni Canva for Education apa semua klik sahaja pada, dekat sini okey ni kalau cikgu nak follow sekali buat pun boleh ni okey Canva for Education jadi Canva ni pengenalan dahulu lah Canva ni sebenarnya adalah satu apa tu design web based design program lah di mana kita boleh buat banyak benda okey banyak benda yang sebelum ni maybe kita gunakan uh, design apa tu design software macam Photoshop ke ataupun apa-apa PowerPoint ke yang biasa kita guna kat PC tapi yang ni adalah web based. Bila kita cakap web based bermaksud kita nak guna mesti ada internet. okay Dan apa yang buatkan Canva ni dia special sikit dia ada satu plan khas untuk education. okay di mana mana-mana uh, users, cikgu sebenarnya mana-mana cikgu yang menggunakan email workspace Google Workspace for education dia dapat benda free. Okey sebab Canva ni kalau untuk enterprise dia ada Canva Pro di mana Canva Pro ni lebih banyak function lah. Dan kenapa kita nak guna yang education? Sebab template Canva ni kalau kita tengok lah, perbezaan dia. Okey. Antara free dengan yang berbayar. Kalau yang free ni dia hanya bagi 250,000 template. Kalau kita tengok sekali tengok oh 250,000 ni a lot actually sangat-sangat banyak kan. Tetapi bila cikgu start guna Canva ni, cikgu akan rasa macam oh 250,000 ni Limited sebenarnya. Sedikit je. Sebab kita ada banyak idea benda kita nak buat. Okay. Sebab itulah kita guna yang education. Bila kita guna education. Yang kalau biasanya. Kalau yang pro. Bayar 500 tahun. Hampir 500 tahun. Education ni bagi free sahaja. Dan kita dapat hampir separuh. Daripada fungsi dalam pro ni. Okay. Jadi untung yang sangat banyak lah. Macam value nya tu. Lebih pada lebih kurang. Uh, value nya lebih kurang 200 lebih. Setahun. Okay. Jadi bagaimana nak buat kita kena sign up okey kat Canva kita jadi bila kita buka website Canva tadi ni dia ada kat atas ni ada sign up jadi kita nak sign up baru akaun baru saya assume cikgu tak ada akaun Canva lagi lah ni sign up okey dia akan keluar macam ni kita nak sign up okey dengan Google kalau cikgu menggunakan Google Chrome ni, dia akan terus keluar macam ni lah. Biasanya sign in to Canva, dia akan terus masukkan kita punya email pun semua. Saya guna email yang cikgu saya punya. But, account saya memang dah dah guna semua dah. Jadi, saya nak tunjuk daripada kosong ni. Jadi, cikgu boleh sahaja klik continue ni ataupun sign up with Google. Pastikan guna Google MOE sahaja. Okay? Guna Google MOE DL sahaja. Account Google Delima tu. Okay, jangan guna account yang biasalah Gmail biasa tu. Okay Saya klik saja continue kat sini Okay, verifying dan kita akan masuk Kita akan masuk ke web Canva Okay, inilah Inilah dia punya uh, software base ni Awal-awal ni dia akan tanya What will you be using Canva for? Macam biasalah kita guna Kita beritahu saja kita adalah teacher Okay, supaya dia boleh custom make Kita punya paparan ni untuk teacher Okay, dia cakap kat sini Unlock our education package free ni sekarang Okay, kita boleh klik pada get verified now. Okay, cuma kalau get verified now ni biasanya dia tanya dia minta kita surat. Okay, dia minta surat. Ini jadi tak perlu buat macam ni. Skip sahaja dulu yang ni, skip dahulu. Okay, skip. Okay, masuk macam ni apa semua just klik Ini, ini annoying sikit lah. Kita kena klik mana-mana dahulu. Poster ke apa ke. Ni tak tahu lagi ni Okay. And then back balik. Pergi home balik. Okay. Pergi home balik. Okey, untuk pertama kali kita masuk, inilah paparan dia. Sekarang ni, sebelum kita dapat, sebelum kita guna, ni kita nak daftar sebagai education dahulu. Okey, ni penting, cikgu, sebab kalau tak, dia punya uh, apa tu features tu agak limited sikit. Benda free tu agak limited sikit. Jadi, cikgu pergi dekat atas ni, okey, pergi dekat education atas ni sekali lagi, ada pricing education. Okey, patut ada Canva for Education sekali lagi, masuk yang sama, sign, just klik saja sign up now. Okay, kalau cikgu nasib baik, ya yeah, macam saya nasib baik, dia terus dapat Canva for Education. Dia tengok email kita tadi, dia terus sahaja masuk ke Canva for Education. Macam saya sign up ni, ni pertama kali sign up, terus dapat Canva for Education. Okay, beres lah. Let's go. Okay, habis. Okay, ini adalah bring your whole class on board. Di mana kita bolehlah invite link, invite invite murid kita. Murid kita masuk melalui Google Classroom. Jadi murid kita yang ada email MOE tu Kita boleh letakkan semua dalam Canva ni Dia boleh jadi LMS juga Learning Management System Okey jadi benda yang ni Ni advance kita takkan buat hari ni lah Okey Jadi seterusnya Maybe later saya buang yang tu Okey Ni adalah paparan utama Okey kita nak belajar sikit je pasal paparan utama ni Yang kat atas ni ada recommended for you Jadi bila kita klik sini Okey Dia akan letakkan design-design yang sesuai ya dia dianggap sesuai untuk kita lah. Okey, kemudian ada juga menu all your design kat sini. Sini kita akan jumpa semua design-design yang telah pun kita buat. Macam ni kali pertama jadi kosong lah. Kemudian ada juga share with you. Okey, ini yang best juga menggunakan Canva ni di mana uh, kerja kita tu kita boleh bahagikan ataupun kita boleh share kepada orang lain. Kalau sebelum ni cikgu nak buat apa tu poster pertandingan, okey, pertandingan panitia matematik peringkat sekolah. Cikgu gunakan Photoshop maybe. Cikgu nak minta orang lain edit. Cikgu kena hantar file tu melalui telegram ke apa ke untuk orang lain edit. Kemudian file tu kena balik semula pada kita. Jadi benda yang agak susah lah. Tapi tetapi kerana Canva ni ia adalah web based. Dia sama macam Google Form, Google Docs apa semua tu. Kita boleh share link sahaja. Dan orang lain boleh edit. Okay? Boleh edit pada masa yang sama. Tak perlu kita nak share file. Dan bila orang tu edit. Automatik dekat file asal tu. Dia akan edit juga kat kita. Okay. Kat sini ada classwork apa semua. Yang ni untuk LMS lah. Dia banyak fungsi sebenarnya. Yang kita nak tengok hari ni. Bagaimana nak guna untuk PDPR. Basic dahulu. Okay. Jadi kita pergi dekat recommended for you. Okay. Dekat sini ada banyak benda yang kita boleh explore lah. Okay, yang paling utama sekali biasanya yang cikgu guna adalah presentation lah. Di selain pada presentation, kita juga ada worksheet, kita juga ada poster. Contohnya, hari ni cikgu rasa nak bagi worksheet kepada budak. Biasa untuk budak tahap satu. Okay, budak tahap satu pemulihan yang tak tahu mengira lagi. Cikgu pun search dekat Canva. Okay, nak cari pasal matematik. Okay, matematik. Okay, kita tengok apa yang keluar. Okay, enter. Ah, macam tengok banyak worksheet matematik, presentation matematik yang sebenarnya cikgu klik dan boleh guna terus. Okey, contohnya saya nak ajar budak pemulihan hari ni. Saya nak suruh dia apa tu mengira apple. Saya pun ambil yang ni. Ambil worksheet ni saja. Tengok tu, dia ada tanda free kat sini. Bermaksud kalau lah kita guna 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 Canva yang free, tak boleh access ni. Ni premium punya bahan. Tapi sebab kita guna Canva for Education, kita boleh access yang ni. Okey, jadi klik sahaja pada design kita nak. Okey, dah pun buat sheet ni ada. Dan sekarang kita boleh edit ikut apa yang kita nak lah dalam worksheet ni. Ikut sahaja apa yang kita nak edit. Semua benda dalam ni boleh edit. Okey. Ni adalah paparan dekat Canva ni. Ni adalah menu bar. Okey, menu bar ni semua benda yang kita nak edit ada kat sini lah. Okey, ini adalah paparan utama. Yang ni dekat bawah ni ada notes dan juga ada zoom untuk kita. Ha, adjust, adjust nak bagi nampak apa semua Okay, contohnya saya nak edit yang atas ni Mana ada kita nak guna Apa tu kita nak guna bahasa Melayu Tak nak name name ni Kita pun tukar Okay, double click sahaja boleh tukar Nama Okay, ni ha, nama guru Okay, guru tu di sini Kelas, double click sahaja Boleh Edit ha, Yang ni sama juga Date nak tukar tarikh lah Okay Yang ni pun sama Tajuk nak tukar juga Okay, double click sahaja Tambah apa contohnya Okey. Okey, yang arahan pun sama juga. Sila tambah uh, sila tambah epal di bawah. Saya tak tahu apa <guluh> macam mana ayat betul dia tapi macam nilah. Sila tambah epal epal di bawah. Okey. Uh, kita pun boleh sahaja download terus worksheet ni ataupun nak tambah benda lain, kita boleh tambah benda lain dan bagi pada murid untuk guna. Okey, ada download kat atas ni. Download kita boleh download sebagai file type PNG image ataupun dalam bentuk JPEG ataupun dalam bentuk PDF. Saya cadangkan kalau kita nak hantar ikut grup WhatsApp ataupun grup Telegram ke budak, kita guna image lah. Kita guna PNG supaya image tu tinggi saiz dia, besar saiz dia, kualiti pun tinggi. Dan klik download saja. Okey, dah pun dia akan download, dah pun siap kita punya worksheet. Ni yang kata sangat-sangat mudah ni. Sangat-sangat mudah kalau hari tu dah kena dengan tema kita. Ni saya download ni terus boleh guna. Tak ada masalah. Ha, jadi, dah pun siap. Dah pun boleh bagi image ni pada group kelas, Okay. Jadi, itu adalah worksheet lah. Okay. Worksheet ni just straight to the point je kita boleh uh, guna. Jadi, kalau cikgu tengok dekat uh, tepi ni, sebelah kiri ni. Okay. Saya skip towards sini. Ada banyak lagi worksheet-worksheet lain yang kita boleh guna. Cikgu just type sahaja. Terutamanya untuk subjek English dan Matematik lah. English Matematik dan Science. Okay. Sebab ini adalah subjek universal. Okay, contohnya saya nak ada mat lagi. Matematik. Okay. Uh, pasal apa? Pasal pecahan. What is pecahan? Uh, saya tak ingat dah. Apa tu? Pecahan dalam English apa? Fraction. Fraction. Oh, fraction. Okay. Okay, matematik fraction. Contohnya. Kita cuba. Saya tak pernah cari ni. Tengok ada ke tak. Ah, uh, ada rupanya. Uh, ada. Ada banyak. Okay, ada banyak. Jadi kita boleh klik je. Okay, tapi kita buat file barulah. Kita klik sahaja sini. Okey kita buat add as new page dia akan dia akan letak kat bawah okey. Ha dah pun ada soalan jenis pecahan ke, fine fraction apa ke. Jadi banyaklah jenis-jenis soalan kita tengok sini. Ada yang macam ni. Ha yang kita boleh edit semua nombor-nombor ni kita boleh edit, kita jadikan worksheet kita. Okey, jadi ini sebenarnya menjimatkan masa. Kalau kita nak buat benda ni menggunakan Microsoft Word buat satu-satu memang ambil masa. Macam saya masa saya malas saya guna Canva je sebenarnya. Okey. Jadi itu adalah satu benda lah, satu benda script the point saja mengenai Canva kita guna untuk worksheet. Okey. Seterusnya okey. Yang kedua saya nak ajar benda yang kata memang paling ramai sekali cikgu guna Canva ni adalah guna untuk education presentation. Dia nak present, dia nak mengajar, dia nak guna buat buat sebagai slide. Okey. Jadi nak start macam tu Kita balik semula pada home Ni home kita tadi And then kita pilih sahaja Education presentation Okay dia akan create daripada blank Nak daripada template pun boleh juga Kita search je lah apa yang sesuai Saya nak ajar daripada blank Daripada kosong Okay Jadi kita ambil sahaja education presentation ni Okay create blank pilih sahaja Okay dah pun dapat. Okey, awal-awal nampak eh kosong ni tak ada apa lah. macam PowerPoint lah. Tapi yang best yang kan cikgu tengok kat sebelah ni. Ha, uh, dia sangat banyak template yang kita boleh guna. Okey. Contohnya hari ni kita nak ajar matematik jugalah. Okey, matematik mengenai topik a uh, tadi apa tu? Numbers semua bahasa Inggeris lah. Bahasa Inggeris numbers. Bahasa Inggeris year 1 ada numbers yang basic-basic kan. Kita pun carilah pasal numbers. Okay, kat sini ada. Okay, ada ni. Let's count numbers ni. Okay, bila kita klik pada template ni, cikgu. Klik pada template ni. Dia akan paparkan semua. Okay, semua pages yang ada dalam template ni. Okay, contohnya cikgu dah malas nak fikir dah. Memang ini kena dengan apa yang kita nak ajar kat budak. Cikgu pun klik saja. Apply all 30 pages. Okay. Bila cikgu klik apply all 30 pages, automatik siap 30 slide cikgu uh, ni 30 slide dah pun siap. Okey jadi kita boleh lah edit awal-awal ni uh, macam ni mungkin tak ada nak edit. Yang ni lah. Okey saya nak edit yang ni ni bukan muka saya tak tak lawa macam ni. Uh, edit letak muka cikgu ke apa ke boleh letak. Jadi sangat-sangat mudah. Kalau lah cikgu rasa ada slide ni hmm, macam ni apa benda reminder siapa semua tak perlulah Bukan budak faham pun cikgu nak delete slide ni saja. Okey, cikgu nak delete slide ni sahaja Cikgu just klik ke atas ni. Nampak tak? Ada button tau sampah ni. Delete page. Okay, klik pada delete page. Jadi, page tu tak ada lah. Cikgu nak edit apa-apa dalam ni. Double click sahaja. Okay, double click sahaja apa-apa. Boleh masukkan. Okay. Uh, lesson for today apa Nak, nak ikut pada kita lah. Ikut pada kita. Okay, jadi ni yang paling mudah. Yang dah siap. Cikgu boleh explore lah. Sangat banyak template-template lain. Okay. Jadi sekarang saya nak buat daripada kosong daripada awal. Okey daripada awal saya tak boleh nak buat subjek matematik sebab saya tak ajar matematik. Okey saya nak buat ni. Jadi uh, saya balik semula kat home. Saya nak buat daripada kosong balik. Okey macam biasa tadi saya dah tunjuk dah klik pada education presentation ni. Ni yang sama. Okey, contohnya hari ini saya nak mengajar topik pendidikan jasmani dan kesihatan PJPK. Tahun 3 uh, Topik saya pada hari ini adalah Berkenaan dengan rokok Okey, berkenaan dengan rokok Saya pun pilih Mana template yang sesuai Sebab budak tahun 3 Kita guna yang ada kartun-kartun sikit lah Okey, uh, contoh Okey, saya nak guna yang ni Okey, saya nak guna ni Saya pun klik pada uh, template tadi Dan dia akan keluar macam ni lah Semua yang ada dalam template ni Kita nak letak yang pertama sahaja dahulu Okey, main page sahaja dahulu Okey, kita pun klik sini Ha, klik sini. Okey, kemudian kita tukarlah. Saya nak tukar ni. Tak nak nak tajuk ni tukar pada tajuk PJPK. Saya pun double click sahaja. Okey, tukar pada pendidikan. Okey, kesihatan. Pendidikan jasmani. Dan Okey. Tengok ayah, kenapa macam ni ni? Terlalu besar apa semua ni. Jadi nak edit font ni ah, ha, kat, kat atas ni ada size Jadi kita boleh select je semua Kat atas ni ataupun control A dekat keyboard kita okay, Kemudian kecilkan lah size ni Kecilkan size Ataupun boleh tarik cikgu okay, Box ni kita boleh tarik ya, Boleh tarik jadi macam tu okay, Ni okay sikit okay, Kita nak buat macam ni ha, uh, Yang ni kita nak letak nama kita okay. Hmm, Mr. Hafiz okay, Contohnya Okey, yang ni gambar ni okey tak nak tukar. Yang ni dah okey dah. Okey, habis yang pertama. Okey, kita juga boleh animate. Aa, sama dengan slide PowerPoint lah kita boleh animate kan. Cuma dia punya animate dia sangat-sangat ringkas lah. Nak animate kan, cikgu just klik saja kat atas ni. Ada animate kat atas ni. Okey, animate. Dan cikgu klik sahaja apa-apa yang rasa sesuai. Okey, contoh saya nak guna yang ni lah drift contohnya. Okey, drift. Jadi slide kita tu adalah sedikit aa, sedikit apa tu animation. Okay, animation yang yang sangat-sangat simple. Okey. Kemudian nak masuk slide kedua, okey, mengenai topik hari ini. Okey, nak masuk slide kedua, cikgu boleh sahaja klik pada add page ataupun cikgu klik pada mana-mana template. Okey, contoh saya nak guna yang ni. Okey, saya nak guna yang ni sebagai template untuk slide kedua saya. Saya pun klik sini. Okey, add template as new page. Yes, add as new page. Bukannya nak replace nak page baru. Okey, jadi topik hari ni. Okey, saya nak ajar mengenai bahaya rokok. Okey. Tapi saya nak ajar bahaya rokok besarkan sikit. Tapi gambar sebelah ni macam tak ada kaitan langsung dengan rokok. Uh, macam mana nak nak tukar gambar apa semua ni Jadi saya nak delete lah Jadi saya tak nak gambar, saya delete okay. uh, Burung ni pun, uh, burung tak apa lah Boleh tinggal kat sini Okey nak cari gambar, kalau kita guna PowerPoint, kalau kita guna Photoshop, bermaksud kita kena cari kat internet ataupun kita ambil gambar kita ada. Jadi memang itu agak leceh sedikit leceh lah sebenarnya. Okey, kalau guna Canva ni yang bestnya kita boleh cari gambar dalam ni. Okey, kita pergi dekat Elements. Okey, kat Elements and then kita cari gambar yang kata okey bahaya rokok, ah ha, cigarette lah. Okey, cigarette. Kita cari gambar cigarette rokok. Ah ha, Dia terus keluar semua gambar yang kita boleh guna ha, Contoh saya nak guna yang ni lah. Saya nak guna yang ni okay. Klik sahaja dan terus masuk ha, Jadi cikgu bayangkanlah betapa banyaknya masa dapat save Dengan menggunakan Canva ni Dan orang macam saya memang saya malas lah sebenarnya Sangat-sangat mudah lah bagi saya Sangat-sangat mudah Nak tambah lagi gambar okay, Nak tambah gambar uh, apa Okay Gambar kata Okay yang ni lah Gambar orang ni uh, Apa tu Patah kau aku oh, boleh macam ni. Uh, nak tambah sikit lagi. Okey letak kat sini. Okey, dah pun jadi. Dan font ni juga. Sekiranya cikgu tak nak font ni, cikgu nak font yang lain, boleh je select semua ni. Ke atas ni ada font. Okey, boleh tukar pada font lain. Okey, boleh tukar. Okey, kita nak buat yang nampak macam serious sikit ke apa ke. Okey, kita ambil yang ni. Okey, bahaya rokok. Contohnya horizon ni. Okey, besarkan sikit. Okey, kemudian kecilkan macam ni. Okey, dah pun boleh. Nak tukar warna. Okey, nak jadikan warna merah, okey. Okey, select sekali lagi kat atas ni font ni ada text color, klik saja text color dan pilihlah warna yang kita nak. Kalau tak ada warna yang kita nak dekat sini, klik dekat sini. Okey, add a new color, pilih apa saja warna yang kita nak. Ha. pastikan sesuai lah. Okey. Dah pun siap. Saya edit slide untuk saya sendiri. Okey, kemudian saya nak tambah satu lagi slide, okey, nak tambah slide lain pula. Jadi macam biasa saya pergi balik dekat templates ni. Okey, saya pilih mana saya nak guna. Okey, saya nak guna yang a uh, yang kosong sikitlah. Okey, mungkin yang ni. Okey, gambar ni. Okey, klik saja sini add as new page. Okey. Jadi yang ni kita nak bercakap bagaimana cara untuk menghindari rokok. Okey, cara hindari perokok. Okey. Okey, ada topik ni kan dalam tahun 3 kan okey kemudian ni apa semua ni banyak sangat ni kita tak nak okey tapi nak delete tak boleh okey kalau cikgu tekan delete okay ah, boleh boleh macam biasa tapi kalau misalnya cikgu klik delete ni, tak boleh delete ni saja ni adalah kerana dia group kan okey dia groupkan sekali ya cikgu just klik kanan saja kan okay. dan klik pada ungroup ah uh, ungroup ni bolehlah delete satu-satu tak ada masalah Okey, delete, delete. Okey, yang ni um, saya nak delete lah. Tak ada guna yang ni. Okey. Kemudian, untuk uh, slide ni, saya nak masukkan saya punya gambar sendiri. Saya dah ada gambar dah. Saya malas nak gunakan yang Canva punya. Saya memang dah ada gambar. Saya ambil dari buku teks. Okey, macam mana nak upload gambar sendiri? Okey, cikgu pergi sahaja dekat bahagian upload kat sini. Nampak tak? Okey, ada upload kat sini. Okey, klik sahaja upload. Okey. Kemudian Okay Ada dua benda yang kita boleh buat Yang pertama kita upload media Yang kedua kita record yourself Okay Kita ambil upload media dahulu Upload media Okay Pergi dekat device Upload from device ha, Kita pun pilih lah Dekat mana gambar kita tu ada dalam Laptop kita ni Macam saya ada dekat capture ni okay, Saya nak masukkan gambar Okay Okay macam ni Okey, jadi dia akan upload masuk dan bila nak guna tekan saja klik saja pada gambar ni, dia akan masuk dalam kita punya slide. Okey, dah pun ada. Jadi boleh resize kan dia. Dan kita juga boleh juga untuk crop. Okey, nampak tak? Tak lawa macam ni kan. Nampak kuning ni, nampak arrow ni. Kita nak gambar budak ni saja. Jadi macam mana nak crop? Tekan saja button shift dekat keyboard Cikgu. Uh, masa dekat click tekan shift ni tekan dan hold shift ni kita boleh uh, resize kan dia dia akan jadi crop bila kita resize ni nah, dia akan jadi crop saya tekan button shift ni dekat keyboard ni uh, boleh macam ni nak buang macam ni okey okey dah uh, dah macam ni okey dah macam ni cikgu kata oh tak lawalah ada background putih kita tak nak background putih macam ni nak buang background pula. Jadi, kalau kita guna Photoshop, kita kena ada cara dia apa semualah. Untuk pakai Canva ni pun sama. Kita boleh buang background. Cikgu klik sahaja pada image ni. Kemudian, cikgu klik pada effects kat atas ni. Okey, klik pada effects. Okey, ada background remover. Klik sahaja pada background remover. Okey, tunggu dia proses. Dan tengok cikgu Sangat mudah dah pun remove background Jadi siapa-siapa yang sebelum ni pakai Photoshop Faham je lah Nak remove background ni bukan benda yang mudah sebenarnya okay, Bukan benda yang mudah Kalau lah satu warna je tak apalah Tapi Canva ni dia ada AI dia Dia boleh detect background Jadi sangat mudah sebenarnya untuk uh, Untuk kita remove background jadi okey lah macam ni. Okey macam ni. Kita pun nak masukkan teks. Okey nak masukkan teks kita guna fungsi text dekat tepi ni. Okey, sebelah kiri ni ada text kan. Klik sini text. Okey. Kemudian kita boleh pilih daripada template yang dah ada ataupun kita just add saja text mana-mana yang kecil sekali ke, yang sederhana ke, yang paling besar ke bagi tajuk kita tak yang ni lah Subheading saja. Klik sini. Okey, saya nak buat okey tutup hidung dan mulut contohnya. Hmm. Saya type je macam biasa. Okey. Klik sini boleh tambah apa-apa yang kita nak. Okey, dah pun adjust ikut apa yang kita nak. Okey, kemudian nak tambah satu lagi image. Okey, tadi kita gunakan fungsi upload saja ni. Okey, dan Canva ni juga kita boleh gunakan fungsi drop and drop and down, okey. Maksudnya, okey dekat komputer kita dalam folder kan. Saya buka folder saya contohnya. Okey. Okay, kita memang dah ada gambar dalam kita punya komputer kan Kita tak nak guna fungsi tadi upload dia Kita boleh tarik sahaja okay, Contohnya yang ni gambar ni Saya tarik sahaja masuk ke dalam Canva Masuk saya drag Terus keluar okay, terus keluar. Jadi mudah saja dia akan upload Automatik lah automatic. Malah kalau kita copy paste pun boleh Dia masih lagi berfungsi Jadi sangat mudah sebenarnya Macam kita guna native app dekat kita punya PC juga Jadi yang ni pun sama saya nak crop kan Ok saya nak crop kan Saya tak nak yang putih-putih ni Saya tak nak apa ni Ok lepas crop saya nak buang background Klik pada effect sekali lagi Background remover Ok dia akan kena pasti mana background Mungkin akan ambil masa sikit apa semua Ikut pada complexity kita punya image Ok dah pun berjaya ha. Bolehlah letak kat sini pula. Okay. Kemudian yang ni. Saya nak copy je. Copy. Saya paste balik. Okay. Okay. kali kali pertama ni. Dia kata akan keluar sedikit ni lah. Canva wants to see that image. Copy the blackboard. Click bot. Kita buat allow ni. Okay. Allow. Okay. Dah pun dapat. Ha, yang ni adalah laporkan kepada guru contohnya. Laporkan. Kepada. Guru. Okay. Dah pun siap. Jadi cukup lah dua sahaja teks gambar dalam ni. Okey. Dan tiba-tiba, tiba-tiba cikgu rasa, oh, uh, kan menarik kalau kita boleh letak video kita sendiri. Ha, kita letak video kita sendiri, terangkan pasal benda ni. Boleh cikgu, tak ada masalah. Okey, jadi cikgu klik sahaja kepada record yourself dekat sini. Okey, record yourself. Ha, dan cikgu boleh, apa ha, tu, record lah. Cik, record cikgu sendiri, dia akan keluar cikgu punya video. Okey, saya tak boleh sini sebab saya tengah guna kamera saya ni. Okey, tak keluar sebab saya tengah menggunakan kamera saya sekarang untuk uh, Google Meet. Okey, jadi fungsi ni sangat-sangat straight to the point je. Boleh. Okey, boleh gunakan. Okey. Seterusnya, kita nak masuk page yang keempat pula. Okey, saya nak buat... Uh, Okey, saya pergi pada templates. Saya nak gunakan video pula. Okey, yang ni. Okey, saya nak ambil template ni. Okey, add as new page. Okey ni pasal saya nak buat uh, satu slide mengenai vape. Okey vape juga contoh saya nak buatlah. Uh, vape juga sama seperti rokok contohnya. Okey. Saya pun nak ada video. Okey video mengenai vape kat sini. Jadi tadi cari gambar. Sekarang ni vape uh, apa tu nak cari video pun boleh okey. Cukup pergi dekat more kat sini. Klik pada more nampak tak dekat sebelah kiri ni more. Okey, kita cari videos. Okey, more from Canva, klik pada videos. Okey, kita pun search ada tak vape. Okey, video pasal vape. Hmm, saya search ada vape, oh ada. Oh sebenarnya sangat banyak video pasal vape. Jadi kita pun ambil lah mana-mana video yang kita nak. Contoh saya nak ambil uh, video yang ni. Okey, yang sub vape ni. Okey, dah pun keluar kat sini. Ah, tak perlulah cikgu ambil video dekat lain, okey. Op. Oh. Okay, cikgu perasan tak? Kalau lah ini adalah template yang sedia ada Bila saya pergi drag kan video ni Video yang saya baru masukkan ni Pergi dekat template sedia ada Dia akan masuk dalam template tu ha, Dia akan masuk dalam template tu Okay, jadi saya nak boleh lah masukkan template ni je Tak perlu saya risau lagi Okay Dan video ni ha, boleh dimainkan lah Boleh play, boleh apa Okay, cuma ai, tak Ni macam kempen suhi sub-wave je ni Jadi kena letak something ni Ha, kita pun pergi balik kat elemen. Saya nak letak something yang macam no. Okay, no kan. Saya pun tarik je no. Macam no ada ke tak? Ha, ada. Okay, ada. Ada banyak sebenarnya. Saya nak ambil yang. Okay, yang ni lah X ni. Ha, oh, X. kita okay, tak boleh. Macam ni tak boleh. Macam sebabnya. Okay. Dah pun siap. Okay. Jadi kita dah pun siap lah. Okay. Simple sahaja kita punya slide ni. Tapi. Uh, dia sedikit menjimatkan masa berbanding kalau kita guna PowerPoint apa semulah walaupun function PowerPoint tu lagi banyak lagi apa tapi disebabkan oleh Canva ni dia ada banyak sangat elemen yang dah pun siap jadi sangat-sangat mudah untuk kita guna okey sangat-sangat mudah untuk kita guna okey cikgu dah siap slide apa semua ni cikgu terfikir cikgu nak record kan slide ni jadi satu video uh, boleh atau tidak Jawapannya yes boleh Okey, kita boleh record semua ni sebagai satu video. Macam mana nak record? Okey, cikgu pergi saja dekat atas sebelah kanan ni, atau titik 3 ni untuk option, T klik pada titik 3 tu. Okey. And then cikgu ambil dekat share ada present and record. Okey, klik pada present and record. Okey, saya nak uh, offkan kamera saya jap. Okey, present and record. Okey. Dekat sini kata, record yourself while talking over a presentation. Okay, share video, link video, apa semua. Okay, pergi saja, Go to recording studio. Klik sini. Ha, dekat sini, dekat sini cikgu, kita boleh record, kita present semua ni. Pada masa yang sama ada muka kita. Okay, contoh saya ambil, uh, okay, camera saya sini. Contohnya, keluar tak? Okay, keluar. Okay, okay. kemudian klik pada start recording. Okay, bila start recording. kita boleh record lah. Okay, sekarang ni. Okay, Assalamualaikum semua. Jadi pada hari ni, untuk topik pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan, kita akan belajar mengenai bahaya rokok. Okay, bahaya rokok. Okay, cara-cara untuk menghindari rokok. Bla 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 bla. Sampai habis. Okay, sampai last slide kita. Okay, web juga sama seperti rokok. Jangan sesekali kita menghisap web. Okay, menghisap web. Okey, dah siap macam tu Kita klik pada end recording Okey Dia akan proses kita punya record okay. Cuma untuk Canva kali ni uh, Video yang kita letak Dalam kita punya Canva tu Semasa kita present Dia tak boleh mainkan lagi Untuk setakat ni Untuk setakat ni dia ada masalah sikit Dia tak boleh mainkan okay, Itu dia punya kelemahan sekarang ni lah Dan fungsi baru Kalau cikgu pernah follow YouTube saya Sebelum ni saya pernah ajar pasal Canva fungsi baru Canva sebelum ni lepas kita siap rekod ni dia akan, ha, dia akan bagi kita link dia akan bagi kita link tak akan simpan ni kita, dia akan bagi kita link kita boleh copy link ni dan masukkan ke dalam ha, group WhatsApp Telegram untuk murid buka dan tengok tetapi sekarang ni sekarang ni ini fungsi baru ah ha. fungsi baru kita juga boleh download dia akan download dalam bentuk video okey jadi bila download kat sini sangat-sangat mudah dia akan download kita punya presentation tadi dalam bentuk MP4 dan bolehlah kita share kepada anak murid kita. Okey, ini adalah fungsi yang agak baru sebelum ni tak ada. Jadi bila ada fungsi macam ni, aa, memang sangat-sangat mudah untuk kita gunakan Canva bagi aa, PDPR kita lah. Okey. Ini sekarang ni tengah download. Okey. Boleh ikut setakat ni. Okey. Saya rasa banyak lah ni. Uh, saya buka lah ada tak soalan apa-apa mengenai Canva ni Sebelum kita pergi lebih jauh Kalau lebih jauh lah ada sikit je lagi Ada soalan tak? Okey, tak ada soalan lagi ya. Jadi saya pergi, du, du, pergi dulu lah. Okey, cikgu dah siap semua ni. Okey, contoh cikgu dah siap semua ni. Cikgu dah, yang ni dia dah, apa tu, dah jadi pun bentuk video ni. Continue editing. Kalau kita buka ni, dia dah jadi bentuk video lah. Kita boleh uh, ikut lah. Untuk topik pendekan jasmani dan pendidikan kesihatan. Ini kita video akan kita. belajar. sangat-sangat mudah lah. Sangat-sangat mudah untuk kita hasilkan video PDPR. Tapi contohnya, cikgu tak nak buat video. Cikgu just nak bagi slide ni kepada murid sahaja. Jadi cikgu ada banyak option untuk download. Okey, klik pada atas ni. Download. Okey. Dia boleh kita download sebagai PDF. Sebagai PNG image. Sebagai SVG, apa tu, uh, sebagai vector ataupun mp4 video. Video lah. Video pun boleh juga. Okey, biasanya untuk slide, paling mudah kita gunakan PDF. PDF untuk download. Okey, jadi klik sahaja pada PDF dan klik pada download. Kalau nak select page, page mana yang kita nak download, page mana yang kita tak nak download, kita boleh pilih dekat sini. Kalau dah siap macam tu, klik sahaja pada download PDF. Okey, dia akan compilekan kita punya Canva ni dalam bentuk PDF. Okey. Dah siap. Okey, cikgu tengok kat sini bawah ni dah pun ada file. Ni bentuk file bentuk PDF. Bolehlah kita share kepada orang lain. Okey. Jadi, itu adalah basic bagaimana cikgu boleh menggunakan Canva untuk menghasilkan slide PDPR cikgu. Okey, dekat sini cikgu ada banyak lagi benda lain. Contohnya audio. Audio. Okay, audio ni music lah. Music boleh masukkan music. Ada juga style. Macam mana kita punya keseluruhan style. Apa tu? Slide ni. Kita boleh pilih je. Contoh kita nak buat tema ala-ala ke hijau sikit. Mungkin uh, okay, boleh pilih macam ni. Dia akan tukar. Automatic tukar. Okay. Uh, automatic tukar macam ni lah. Dan kita juga uh, dalam elements ni. Dia ada benda-benda lain. Contoh cikgu nak buat uh, logo Facebook. Nak masukkan logo Facebook. Just type saja Facebook. Okay dia akan keluar macam-macam elemen berkaitan Facebook. Macam-macam elemen berkaitan Facebook ada video, ada apa. Sangat-sangat mudah kalau kita nak buat apa-apa infografik ke apa ke, nak bagi assignment kat budak ke sangat mudah. Okey? Jadi selain daripada video PDPR aa, apa tu nak asihkan slide video PDPR ni, kita juga boleh gunakan Canva ni untuk bagi tugasan pada murid. Cuma yang ni bergantung pada a keupayaan murid tu lah sebab saya pernah guna Canva ni di mana saya bagi assignment untuk murid buat poster menggunakan Canva. Ha, dia sangat-sangat mudah sebab dia ada app dekat telefon. Cuma app dekat telefon tu tak adalah macam uh, penuh full macam kita guna dekat PC ni. Tapi masih lagi boleh. Jadi saya bila saya buat macam tu saya tengok murid dia lagi lagi suka lah. Sebab apa lagi suka? Sebab setengah murid ni, terutama yang de, kelas depan tu, dia tak suka kita bagi kerja latihan buat poster. Kena buat poster yang kata menggunakan colour pencil ke apa, dia malas macam tu. Okay, bila guna Canva ni, mudah. Dia masuk-masuk-masukkan je. Dia guna elemen yang dah ada, image yang dah ada, text edit sikit-sikit, dah pun siap. Jadi saya pernah lah gunakan yang ni sebagai assignment juga untuk murid. Dan bila dia dah siap tu, dia share sahaja dia punya. Sama ada dalam bentuk gambar ataupun link. okey? bentuk gambar ataupun link. Boleh share. okey? Jadi saya tunjuk sikit lah. Selain daripada tu, apa yang saya guna. Macam sekarang ni saya berada di PPD. Jadi saya dah tak guna sangat untuk mengajar. Canva ni memang tak guna untuk mengajar pun. Okey, dulu je lah. Jadi sekarang ni, kalau tengok uh, akaun saya pun, saya lebih banyak menggunakan untuk buat poster. Okay, yang ni sesuai lah untuk uh, panitia ke ataupun sekolah buat apa-apa pertandingan, buat apa-apa hebahan. Okay, ni design saya kan. Design saya ni saya banyak menggunakan untuk buat poster. Okay, memang poster, PPD apa semua saya gunakan Canva. Nah, sebab mudah, sangat mudah. Design yang dah ada apa semua, and then kita boleh copy paste sahaja apa yang kita dah buat sebelum ni. Okay, malah saya gunakan juga Canva ni untuk buang background. Okay, untuk, untuk buang background gambar. Okay, kita ha macam ni saya juga gunakan Canva untuk buat header Google Form. Okey, header bagi Google Form kita kan. Ha kita gunakan Canva ni juga. Okey, untuk buat header Google Form, malah cikgu juga boleh gunakan template yang sama untuk buat header Google Classroom kita. Okey, semua dah ada kat sini. Template-template ni semua dah ada. Just type saja Google Classroom. Semua dah ada. Pilih saja, edit-edit sikit saja. Okey, uh, selain pada tu juga Hmm, saya buat poster yang berkenaan dengan pengumuman ke ha, Contoh nak buat poster Ramadan kari macam ni Ini pun saya guna Canva sahaja memang Template yang dah siap Saya just edit saja. di itulah Itulah bendanya Canva for Education Untuk PDPR Di mana dia nya Memang terlalu banyak kelebihan Berbanding kita guna Canva free lah Okay Jadi Saya rasa Itu sahaja Okay Itu sahaja untuk Uh, kali ini. Kalau cikgu nak cari balik semua desain yang cikgu dah buat, dekat paparan depan ni akan ada. Ataupun pergi sahaja dekat all your designs. Okay, kat sini ada. Uh, ni tengah generate. Jadi macam ni sebab dia tengah generate lagi. Sebab kita baru saja edit. Okay, jadi... Bila dah siap, macam mana nak nak ni? Macam mana nak apa tu nak save nak apa? Contoh yang tadi kan. Okey, macam mana kita nak save? Ah, uh, yang bestnya Canva ni kita tak perlu save. Dia automatic save dia automatic save. Jadi tak perlu dia memang ada button save tapi untuk save atau save as pun apa macam lah Kita bukannya kata perlu macam Microsoft Word ke apa pun kita perlu klik save sendiri. Jadi contohnya saya buat apa-apa perubahan kat sini. Okey saya letak uh, satu benda satu kita letak elemen satu contoh sini kan. Okey dah letak sini tiba-tiba komputer saya crash tertutup sendiri. Tutup sendiri. Okey bila saya buka balik file tadi ada lagi aku, Dia masih lagi safe Tak ada masalah Kalau kita guna powerpoint ke apa ke Memang Memang habis hilang lah Sebenarnya kalau crash macam tu ha, Dia masih lagi ada Dan sekiranya kita ada yang ni Kita dah buat yang ni Kita nak guna benda ni sama Berulang kali Tapi untuk topik yang berlainan Kita just klik saja pada file Okay. Kita buat make a copy Kita boleh copy semua ni Jadikan file baru Nak namakan file Dekat atas ni cikgu Kat atas ni copy apa ni kan ha, Yang ni kita tukar nama file kita Okay PJPK tahun 3 contohnya Okay Nak share Nak share Nak suruh satu panitia kita tengok dan edit yang ni Klik pada button share Okay masukkan dia punya email Ataupun copy link Okay masukkan email ataupun copy link Copy link ni bila copy link ni Kita bagi link ni pada orang lain Orang lain boleh buka dan edit presentation kita edit benda yang sama sebenarnya. Okey, jadi boleh ada collaboration lah kat situ. Okey, jadi itu sahaja cikgu, pengenalan apa tu basic lah bagaimana menggunakan Canva for education. Okey.